kalau benda ni berterusan dia akan jadi kuasa dunia sebab antara negara yang ditarget oleh Yahudi untuk berlaku revolusi adalah Indonesia dulu oh. tetapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys. Cak Mujib gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala marabahaya malapetaka bencana dan balas serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, buat teman-teman semua sekedar mengingatkan bahwasannya jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe-nya di channel baru saya yaitu Cak Mujib TV, teman-teman. Dan ya di sini kita akan fokuskan untuk re pasal dakwah-dakwah uh, atau ceramah-ceramah uh, daripada ustaz-ustaz so di Cak Mujib itu biasa campur-campur macam mana campur aduk lah macam tu tapi kalau di sini saya fokuskan untuk dakwah-dakwah uh, ataupun bisa dikatakan adalah react pasal ceramah-ceramah yang ada di mana-mana Malaysia, Brunei Thailand, Singapura mana-mana boleh untuk teman-teman request macam tu. So di sini ada sebuah rekesan daripada kawan-kawan sekalian yang ada di Instagram yaitu fitnah dengki dan rasuah. Ustaz Ibnu Rijal. So baru pertama kali saya macam tahulah Ustaz Ibnu Rijal ni. So jom kita tengok videonya. Let's go. Ini daripada channel Khalifah untuk semua. Maka orang-orang Kristian -orang ini bincang apa patut kita buat. Target pertama mereka adalah yang pertama nak jauhkan Quran dengan orang lah. Kemudian nak masukkan budaya-budaya yang kita istilahkan sebagai spider. Masuk ke dalam dunia Islam. Saya selalu sebut benda ni. Di, di Selangor tak bisa sebut lagi kan Saya sebut lah Spider ni S-P-I-D-E-R Sport Politik Ideologi Drug Entertainment Relationship Masukkan seekor binatang ni ke Dalam tamadun Islam Dia akan hancur Oleh seekor spider tu antara yang dia buat Kemudian antara target dia lagi apa Kita musnahkan Kota-kota Islam dunia Oh Musnahkan kota-kota Islam dunia Dia target yang pertama kota Islam dulu Nak target empire terlalu besar Target kota Maka setelah 1453 Konstantinopel uh, kalah Tak tunggu lama 1493 Ataupun 1492 Plus minus area itu Siapa yang jatuh? Tamadun Andalusia Andalusia telah ranak 1492 1493 tak lama tuan-tuan, 30 tahun lebih selepas Konstantinopel jatuh, dia target pula kota orang Islam. Mana kita nak pergi? So yang pertama jatuh Andalus. 1493. Kemudian, tuan-tuan tambah lagi 20 tahun lebih kurang. The next city yang fall kota apa? 1511. Melaka. So Melaka duduk dalam Melaka ini dia berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan empire Islam yang besar. Dia setaraf dengan Baghdad, Kufah, Andalus, Dimash. Ini Melaka. Tapi berapa ramai orang yang senang benda ni? Kita cuma memandang Melaka sebagai tempat beli belacan lah hari ni kan. Tapi kalau dulu kita kenal Melaka ni hang tua, hang jubat. Macam Buya Hamka sebut dalam buku dia Kenang-kenanganku di Malaya. Dia kata apa? Dahulunya orang Melayu bila dia perang, dia disajikan dengan syair dan muzik perang. Hari ni New Zealand ada, akak kan? Mereka diraihkan dengan hikayat perang, syair perang dan cerita dan nyanyian nyanyian perang. Hikayat Amir Hamzah didibacakan uh, ketika perang. Tapi kata Buya Hamka setelah berlaku kemerdekaan, semua itu hilang, yang tinggal cuma dendang sayang. Buya Hamka sebut Hari ini bangsa kita makin lama makin lembut, lembut dan lembut. Dahulu zaman tuan-tuan sama saya sempat lagi. Anak-anak kita turun ke lumpur, turun ke sawah padi, main tujuh kasut, main aci digan duduk. bahasa okay, kita tahun dulu. Betul, betul. Enggaklah. Kerah-kerah anak-anak kita ni, setakat yang laki ni fahamlah, setakat kena tungau tu biasalah. Kan? Yeah, banyak benda. Tapi hari ini anak-anak kita cuma ber, berkasar dan mengeluarkan peluh dalam dalam tab. Dalam media sosial. Hari ini TikTok tuan-tuan tengoklah. Apa yang jadi? Okay. hari ni bangsa kita okay. makin lama makin dilembutkan oleh hiburan, oleh fitnah dunia ni maka itu yang berlaku sedangkan dulu tanpa dunia kita besar kita bertempur dengan kuasa-kuasa besar dunia serentak dahulu tuan-tuan kerajaan Kedah dia berhadapan dengan serangan daripada Siam berhadapan dengan serangan daripada Aceh peringkat awal, berhadapan dengan serangan daripada kerajaan daripada China Selatan bangsa Siam itu, kemudian daripada Inggeris, kemudian main lepas-lepas daripada Portugis, main daripada Belanda kerajaan Melayu, Islam ni dia bertempur simultaneously, serentak. Diserang luar dan dalam. Allah. Tapi kita berjaya untuk menghadapi benda tu. Tapi hari ni kalau tercetus lagi. Wallahu ta'ala a'lam. Saya selalu sebut, saya tak tahu lah sensitif ataupun tidak tapi siang sadar kot, ni akademik. Hari ni orang duduk laung, minta maaf, minta maaf, minta maaf lah, saya bukan parti mana-mana. Hari ni orang duduk laung 13, 13, 13. 13 tu lah, 13 tu. No. Saya selalu sebut cerita jangan. Jangan saya kata Sebab apa? Bukan kita menyokong bangsa lain Umat lain Tetapi kal Kalau berlaku sekarang Dalam tempoh umat Melayu Islam berpecah Akan wujud watak-watak baru Sikitul dalam dunia hari ini Akan wujud Salih Kamil yang baru apa Ataupun nama apa? Buang Dengan Mak Sajid Hassan okay? Akan wujud Kemudian hari ini Kita kebergantungan orang Islam dengan orang Islam tak kuat Hari ini berapa ramai orang Islam yang bekerja dengan orang bukan Islam So dia kata okay. kalau kita berlaku ni seronok berlaku perang lah Baling barang ni, baling barang ni perang Orang seronok perangnya Sedangkan perang ni bukan benda yang seronok Jangan cerita tiga belah, cerita empat belah Saya kata Jangan cerita tiga belah Tiga belah seronok Baling-baling ni, baling ni, lawan lawan ni Empat belah Apa jadi empat belah? Kelang hmm. dibakar Dia pun boleh claim insurans Tapi anak-anak kita yang kerja dengan dia pun Nak kerja mana? Betul Nak naik way ku? Ha. Lepas tu saya kata hari ni mantapkan dulu ekonomi kita ya bantu ekonomi orang Islam ada produk orang Islam kita support uh, kita naikkan tauke-tauke Islam bagi kaya dan dia boleh hayo orang okey uh, kemudian bila kita kebergantungan kita dengan kita barulah boleh sembang tidak hari ini tentuan takut nak takut pasal perang bukan satu benda yang seronok Islam meletakkan perang jalan akhir dan dalam tengah perang kalau musuh surrender jangan pukul dia kalau dah dapat tawan dia jangan anaya dia dan perang pula berlaku dekat medan badar, medan uhud bukan di kampung-kampung, di rumah-rumah kan? -rumah. ada ada adab dan adat perang dia bukan semudah itu selagi boleh elak, elak Okey ha, baik. saya sambung lagi nah. Ha. maka setelah Andalus jatuh ya. Melaka jatuh 15-11 Melaka jatuh ni tuan-tuan, sebenarnya Melaka diserang tiga kali, yang pertama 1504 pertama kali Portugis serang Melaka, begitu mudah dipatahkan yang kedua hmm. 1508 Serang sekali lagi Selepas 4 tahun Macam World Cup 4 tahun sekali 15.08 dia seorang pula tak dia lagi sebab Melaka ni satu kerajaan yang besar kuat bukan mudah nak patahkan Melaka Melaka di sekarang sampai sekarang ada kampung Melayu Bukit kampung Melayu Pancor di Melaka dia adalah dalam zaman ketamadunan Melaka dia ialah satu kolam mandi awam yang Sultan buat untuk orang-orang Melaka hari ni hmm. bila sebut kolam mandi awam kita ingat apa? kita ingat tamadun Indus ingat tak? The Great Bath ya. kan? tapi orang tak sebut Melaka banyak lagi lah tempat Alor gajah dan sebagainya. Tapi bukan mudah untuk Portugis masuk. Kenapa 1511 mudah Portugis masuk? Kerana berlaku perpecahan dalaman. Bendahara oh. Seri Maharaja ketika itu dia disogokkan oleh uh, Surah Dewana sejumlah wang. Uh, dalam catatan Melayu dalam catatan Melayu menceritakan bagaimana Melaka nak buat pembesaran jalan. Maka akan ganggu kedai Naina Surah Dewana. Naina Surah Dewana ni diceritakan dalam sirah dalam sejarah kerajaan sejarah Melayu dia ni uh, India Muslim. Tak tahulah kena lot kedai mamak kot Tak tahulah kan Ganggu kedai dia Maka Dia bagi sedikit wang kepada Benar Rasul Untuk ubah jalan tu ke tempat lain ya, eh, Itu cerita asal dia uh, Bukan dia ni jahat Benar Rasul pun tak jahat Kalau tuan-tuan baca biografi dia Dia warah Dia baik Bahkan sebelum dia dihukum bunuh Dia minta solat sunat dua hajat uh, Solat sunat dua rekaan dulu Tetapi sensitiviti terhadap rasuah Tak ada zaman tu Dalam kalangan orang Melayu Islam bagi dia macam pemberian yang win-win. Dia tak jahat semayang, uh, tahajud, bagus, warang. Tetapi, dia cuma anggap benda ni benda kecil. Dah berlaku di Malaysia sekarang. Sensitiviti terhadap rasuah kurang dalam kalangan orang Islam. Maka bila disogokkan, berlakulah uh, pendengkian. Ada Raja Mendeliar, ada sebenarnya Koja Hasan yang yang terefek oleh benda tu. Maka dia pergi, pi, orang Penang kita cucuk. Orang KL kata apa? Pergi hasut. Ha, pi hasud, uh, pi Sultan Mahmud Shah pi buat fitnah mengatakan bendahara si maharaja pakat dengan uh, Naina Surah Dewana nak gulingkan sultan. Sedangkan contoh-contoh yang lain. Sebab dia oh. pun geram kat bendahara dan kebetulan sultan masa tu pun tengah bengang dekat bendahara sebab sultan tolak pinangan eh bendahara tolak pinangan sultan. Uh, okay. Tun Fatimah. Tapi uh, sultan tak boleh buat apa lah Cuma dia tunggu geram dapat poin. Maka tuan-tuan Sultan menghantar Tun Indra dan Tun Surah di Raja untuk membunuh Bendahara Simaraja. Maharaja. Bendahara bila tengok keris Sultan, keris Sultan ni kalau zaman tamadun dulu, bila bawa keris Sultan bermaksud dia akan dihukum bunuh. Maka kata Bendahara, masa tu ada Tun Ali dengan Laksamana Hasan nak lawan. Tapi Bendahara kata jangan lawan. Kalau Hang lawan, benda ini akan jadi lagi besar. Dia tak mau. Biarlah aku seorang korban, jangan cerita ke orang. Aku ada minta izin kepada Allah. Tun dan Tun, Tun Indra dan Tun Surah Diraja Dia kata izinkan aku solat sunat dua rakaat Sebelum aku menjumpa Tuhan aku Maka dia naik solat Dia turun dan dia relakan diri dia dihukum bunuh Maka benda hara si Maharaja orang yang faham Jangan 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 huru harakan empire Islam Tapi bila berita ni sampai dekat luar Tuan-tuan boleh buka dalam buku sejarah mana pun 15-11 bila berlaku serangan ketiga Portugis Apa berlaku? Orang rakyat Melaka boykot tak mau keluar perang sebab kemarahan depa bila bendahara Seri Maharaja dianiaya dan dizalimi difitnah dianiaya dan dizalimi oh. sebab dalam dua kali perang awal itu bendahara Seri Maharaja lah yang pimpin tentera yang bagi semangat yang turun padang maka rakyat Allah. sayang dekat dia sekali dia dizalimi dan dianiaya maka rakyat Melaka boikot tak mau turun medan bila portugis main kali ketiga maka kerajaan terpaksa import upah tentera-tentera daripada bangsa orang-orang laut dan orang-orang Jawa ni mai untuk bantu tapi tentera upahan ni tuan-tuan teramat mana sangat dia nak berjuang. Yang akhirnya putu is dapat uh, lakon. Okey, ini antara sebab jatuhnya empayar Vietnam, hmm. dengki dan rasuah. Yang macam saya kata tadi, kita tak pernah kritik uh, bendahara orang yang jahat. Memang tak dinafikan saya baca biografi dia memang dia orang yang baik, warak, beriman soleh tapi sensitif tak ada rasuah tu kurang sensitif dia mungkin anggap macam ini pemberian hadiah biasa kan tuan, -tuan maaf sebut kalau ada rakan-rakan Indonesia dalam video ni ke Indonesia kalau tak ada rasuah dia boleh jadi kuasa dunia dengan kekuatan bangsa dia yang berani yang cekal tuan-tuan tengoklah dia pernah naik bangunan tinggi-tinggi kan -tinggi, ya. macam mana dan ramai bilangan umat Islam dia dan tokoh akademik dia tuan-tuan tengok tok-tok guru kita di Indonesia macam mana tahap hafalan dia Kemudian penulis-penulis Indonesia tebai-tebai buku mereka. Tapi kerana rasuah, dia jatuh, dia jatuh ke bawah. Tapi sekarang Indonesia sedang reform, sedang buat pembaharuan sikit demi sedikit. Kalau benda ni berterusan, dia akan jadi kuasa dunia. Sebab antara negara yang ditarget oleh Yahudi untuk berlaku revolusi adalah Indonesia dulu. Oh. Tetapi jangkaan dia pun meleset Rupanya yang berlaku revolusi di mana? Di Iran tahun dia tak pernah sangka Iran akan revolusi sebab dia ingat Shah Iran tu daripada kawai dah. Dan si cuma 10%. Tak perlu buat apa-apa kot. Rupanya naik revolusi di situ. Tetapi kesilapan Iran bila dia menjenamakan revolusi dia dengan Syiah maka kita tak sokong lah. Tapi kalau dia jenamakan atas Islam sahaja dengan libatkan Syiah, insya-Allah orang Islam sokong masa tu. Alright guys, selesai videonya. So itulah tadi Ustaz Ibnu Rijal dan baru apa ya saya mendengarkan daripada dakwah ataupun ceramah daripada Ustadz Ibnu Rizal ini dan masya Allah sangat sangat bagus sekali apa yang disampaikan dan berkenaan dengan sejarah sejarah Malaka macam tuh dan kita boleh tahu sekarang saya boleh tahu sekarang bahwasanya hancurnya ataupun runtuhnya kerajaan ataupun empire daripada Malaka itu disebabkan karena ada fitnah dengki dan juga rasuah macam tuh so juga Ustadz Ibn Ibnu Rizal tadi menyebutkan bahwasanya kalau Indonesia tak ada rasuah macam tuh maka bisa menguasai daripada dunia Allah Akbar semoga kita negara Indonesia senantiasa memperbaiki ini dan akan menjadi penguasa insya Allah penguasa dunia yang mana sesuai dengan pada syariat Islam amin amin ya rabbal alamin oke okay guys mungkin itu saja video kali ini terima kasih sudah ngeklik video ini terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai dan apabila ada salah kata mohon dimaafkan jangan lupa like share komen dan subscribe channel saya dan juga channel Khalifah untuk semua official. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.